Assalamualaikum. Jumpa kembali ke dalam rancangan Malaysia 101 yang satu siri yang saya adakan untuk membicarakan tentang isu-isu semasa Malaysia dan juga isu-isu berkaitan dengan sejarah dan sebagainya. Apa yang ingin saya bicarakan pada pagi ini ataupun hari ini adalah berkenaan dengan keputusan yang dilakukan oleh UMNO semalam yang mana mengambil keputusan untuk keluar daripada Kerajaan Perikatan Nasional dan meminta Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk meletakkan jawatan. Itu hasil daripada keputusan Majlis Kerja Tertinggi UMNO dan keputusan yang dibacakan oleh Datuk Seri Zahid Hamidi selaku Presiden UMNO. Jadi apa yang akan berlaku selepas ini? Jadi ini yang menjadi perdebatan dan perbincangan. Secara umumnya sebenarnya UMNO telah keluar dalam Perikatan Nasional dan keluar daripada kerajaan sebagai sebuah parti gabungan yang terbesar kerana UMNO mempunyai 37 ahli parlimen yang menyokong Kerajaan Perikatan Nasional. Jadi mereka telah keluar. Walaupun hakikat kita mengatakan bahawa tidak semua ahli UMNO ataupun ahli parlimen UMNO itu bersetuju dengan keputusan yang dibuat oleh parti. Tapi oleh kerana parti telah membuat ketetapan, jadi semuanya harus patuh sebagai ahli kepada parti UMNO tersebut. Jadi sekiranya ada ahli parlimen yang tidak patuh sebab keputusan telah dibuat, kemungkinan tindakan yang boleh dikenakan ke atas mereka adalah tindakan pemecatan yang dilakukan kerana ketidakpatuhan kepada keputusan parti. Tapi dalam konteks itu dalam konteks UMNO, jadi UMNO telah buat keputusan. Bagaimana dalam konteks bagaimana pula dalam konteks kerajaan, adakah Kerajaan Perikatan Nasional yang telah jatuh? Tapi ini banyak bergantung kepada kedudukan Perdana Menteri dan kedudukan sokongan kepada Perdana Menteri setakat ini. Biasanya dalam banyak sistem demokrasi, sekiranya ada parti gabungan yang keluar daripada gabungan yang menyebabkan jatuhnya kerajaan dan berlakunya pilihan raya umum di negara tersebutlah. Tapi dalam konteks ini saya rasa banyak bergantung kepada sejauh mana Kerajaan Perikatan Nasional ini masih boleh bertahan lah. Kerana yang penting untuk menentukan siapa jadi Perdana Menteri dan untuk kerajaan adalah sebenarnya di kalangan ahli parlimen. Jadi kalau ahli parlimen UMNO mengambil keputusan untuk keluar, jadi Tan Sri Muhyiddin Yassin masih boleh kekal sebagai Perdana Menteri dan juga Kerajaan Perikatan Nasional juga masih boleh kekal sekiranya mereka mendapat sokongan daripada ahli-ahli parti lain ataupun gabungan, membentukkan satu lagi gabungan lain lah dengan parti-parti lain. Jadi ini perlu diterjemahkan dalam bentuk sokongan. Kemungkinan Akuan Bersumpah perlu diadakan dan saya rasa lebih afdal sekiranya diadakan sidang parlimen untuk dibentangkan sokongan ini. Maksudnya undi percaya perlu dikemukakan di parlimen lah untuk mendapat sokongan untuk menentukan sama ada Tan Sri Muhyiddin Yassin mendapat majoriti untuk kerajaan atau tidak. Jadi itu mungkin perkiraan yang difikirkan lah yang berdasarkan Perlembagaan Persekutuan. Tapi dalam masa sama juga sekiranya Tan Sri Muhyiddin Yassin sukar untuk mendapatkan sokongan majoriti, beliau boleh mengumpulkan usul supaya parlimen ini dibubarkan dan ini akan dibawa ke parlimen dan juga bawa ke speaker dan juga kepada Yang Tuan Agong untuk membuat keputusan dan ini bergantung pada Yang Tuan Agong untuk untuk menerima. Tapi memandangkan keadaan sekarang Malaysia, kita masih menghadapi COVID-19 jadi kemungkinan agak sukarlah diadakan pilihan raya umum dalam masa terdekat ini dan mandat rakyat ataupun pilihan raya lepas masih ada sehingga tahun 2023. Jadi kemungkinan pilihan raya umum diadakan tu agak sukar walaupun kemungkinan tu diadakan juga boleh berdasarkan Perlembagaan Persekutuan tapi mungkin juga tidak diadakan lah atas fatu-fatu masa kini lah yang mengatur Malaysia lah, iaitu berkaitan dengan pandemik ataupun wabak COVID-19 Jadi apa yang boleh berlaku ialah saya rasa Agong boleh meminta lah, meminta pula supaya diadakan sidang parlimen khas yang lebih awal mungkin untuk membentuk kerajaan yang barulah sekiranya usul mengenai pembubaran parlimen itu tidak dapat diterima oleh faktor-faktor tadilah. Jadi usul undi percaya perlu diadakan di parlimen dan ahli parlimen akan menentukan siapa yang akan
mengetuai kerajaan yang baru dan bentuk kerajaan yang baru tu kerajaan bagaimana. Jadi ini satu pengembangan yang menarik lah kalau kita nak lihat keadaan yang berlaku lah. Jadi kalau kita lihat secara umum, secara umumnya apabila UMNO telah keluar daripada Gabungan Perikatan Nasional, maksudnya kerajaan ini telah telah jatuh. Cuma kerajaan ini masih boleh survive ataupun kekal sekiranya Tan Sri Muhyiddin Yassin mampu membawa sokongan tambahan daripada parti-parti lain ataupun ahli-ahli parlimen yang lain daripada parti-parti lain, khususnya dalam Pakatan Harapan ke ataupun daripada warisan ataupun parti-parti lain yang tidak menyertai sebelum sebelum ni menyertai Kerajaan Perikatan Nasional untuk kekal sebagai sebagai Perdana Menteri lah. Cuma isu yang yang terbesar dalam konteks ini adalah bagaimana nak menentukan majoriti tersebut yang diperoleh oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jadi kebiasaannya SD perlu dikemukakan, dia dibawa kepada Agong, dan Agong sebenarnya juga boleh memanggil semula sesi sebagaimana yang pernah berlaku pada Mac tahun lepas untuk menentukan kerajaan, pembentukan Kerajaan Perikatan Nasional. Jadi Agong boleh melakukan begitu, maksudnya mereka dia akan bertemu dengan setiap ahli parlimen dan membuat keputusan sama ada SD yang dibawakan iaitu ataupun aku bersumpah yang dibawakan itu boleh diterima dan pembentukan kerajaan baru boleh terimalah. Jadi apa ni? Tapi pembuktian itu perlu adalah setelah UMNO keluar ni. Jadi kalau ingin mengekalkan kerajaan di sekarang, Tan Sri Muhyiddin Yassin boleh melakukan usaha tersebut dan mendapatkan jumlah apa ni tantangan sokongan yang mencukupi dan bawa kepada Yang Pertuan Agong untuk dipersembahkan untuk diterima dan banyak ini banyak bergantung pada Yang Pertuan Agong lah untuk menerima SD tersebut ataupun melakukan proses seterusnya mengadakan pertemuan seperti mana yang berlaku pada Mac yang lalu ataupun menyerahkan semula kepada parlimen untuk diadakan undi percaya kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin, dan sekiranya beliau gagal ketika itu juga akan dibuat satu lagi undian untuk menentukan siapa yang menjadi Perdana Menteri yang barulah di parlimen. Jadi sekarang ni kita masih menunggulah keputusan apa yang harus dilakukan oleh Perdana Menteri dan juga Kerajaan Perikatan Nasional. Jadi ini satu kesan yang besar lah kepada politik Malaysia yang mana tindakan UMNO ini boleh membawa kepada satu apa ni configuration ataupun pembentukan jajaran barulah dalam politik Malaysia dan penentuan siapa yang harus siapa yang harus mempunyai kuasa dan penentu kepada kerajaan pada masa akan datang lah jadi kita tunggu keputusan lanjut daripada kerajaan jadi cuma gambaran apa yang kemungkinan akan berlaku seperti yang saya sebutkan tadi lah kecuali lah kalau ada satu tindakan ataupun intervensi yang dilakukan oleh pihak tertentu, terutamanya pihak Majlis Raja-Raja atau Istana untuk mengawal apa ni temperature politik Malaysia daripada jangan membara jadi untuk meredakan keadaan sekarang ni tapi realitinya rakyat Malaysia jangan bimbang akan keadaan tersebut. Ini ada proses pembuat dasar untuk menentukan kerajaan dan bentuk kerajaan bagaimana untuk dibentuk pada masa ini dan masa akan datang. Tapi realiti ni sebenarnya kerajaan Malaysia juga dibentuk berdasarkan institusi yang kita ada. Kita ada eksekutif, judiciary dan juga legislatif. Dan dalam masa sama juga kita ada Yang Pertuan Agong dan juga birokrasi yang menjaga perjalanan dasar sebagainya. Jadi dalam konteks ini saya rasa kita kena tumpukan ikut perkembangan semasa dan benar supaya jalan penyelesaian yang ada dalam dalam isu yang sebeginilah. Jadi tunggukan urusan saya seterusnya selepas ini lanjutan daripada polemik yang berlaku dalam politik Malaysia masa kini.